welcome back to my channel Happy Days with Hana. Okey, untuk video kali ni Hana nak share dengan anda semua macam mana Hana nak kemas almari bilik. Okey, Hana ada tengok orang semua tengah buat KonMari method. So Hana nak try lah dekat almari rumah Hana ni. Okey tak kalau kita buat KonMari method and boleh save space tak? So bila kita guna KonMari method ni mungkin nampak kemas dan lebih teratur serta menjimatkan ruang. Okey, dekat bilik Hana ni ada dua almari, almari Hana dengan almari husband Hana. So tak besar sangat, kita orang memang limitkan pakaian-pakaian yang kita nak pakai. So kalau selalu tak pakai sangat, better bagi dekat orang lain yang lebih appreciate baju tu. Dan kalau ada baju-baju yang kita selalu pakai, kita akan letak kat almari ni lah. Okey, untuk new subscriber Hana, jangan lupa untuk komen di bawah hi-hi dekat Hana. So Hana akan respon dekat you all punya komen. Dan juga kalau anda nak tahu apa daily routine life Hana dan apa yang Hana buat aktiviti harian Hana, anda bolehlah terus direct ke Instagram Happy Days with Hana. Jangan lupa klik butang like, subscribe dan komen down below. Okey, jom kita start kemas almari kita hari ni. Okey, kita dah nak start dah. Dalam bakul merah ni ada baju-baju yang kita akan lipat masuk juga dalam almari ni. Alright, dekat bilik Hana ada dua almari dan almari kompartmen atas dengan bawah. Kompartmen atas ni selalunya Hana letak beg bagasi atau barang-barang yang jarang sentuh macam comforter, selimut ke. So nanti bila kita nak guna baru kita ambil tangga dan ambil lah barang-barang tu. So sebelah bawah pula ialah satu side, this one, belah kiri ni husband punya, belah kanan Hana punya. Ni overall look. So kalau boleh dalam bilik Hana ni Hana tak nak ada barang dekat luar sebab anak Hana masih kecil lagi. So tak nak dia sentuh-sentuh barang-barang yang macam fancy-fancy sangat, macam pasu ke apa ke kan. Kita kita letak macam apa small-small punya item dekat sebelah luar bilik, Hana tak letak lah. So semua benda Hana akan letak di dalam almari. Apa-apa brooch ke, semua benda dalam almari lah, biar susun dengan kemas dan bersih lah lepas ni, okay? Sebab sini ialah overall look sebelum kita kemas dan lepas ni kita akan start. Okay, enjoy guys! Inilah hasilnya selepas Hana dah bawa keluar semua barang-barang Hana dalam almari. Ingatkan sikit je, rupanya banyaklah juga entah apa benda lah yang Hana beli online tu. Okeylah, dah boleh stop beli online, so kita kena pakai baju apa yang ada, okey? Lepas ni Hana akan susun kemas-kemas yang cantik-cantik. Untuk tudung tu Hana akan ikut warna dalam satu hanger tu sebab itu je cara untuk Hana susun dalam almari ni. Dan kalau you all ada yang gantung yang memang tu, untuk khas untuk tudung tu, boleh pakai yang tu. Tapi Hana tak ada, so pakai je lah apa yang ada. Alright, kita akan start. Thank you.
sekarang pula Hana nak tunjuk cara Hana nak lipat baju. Hana akan save Coin Mary method ni dalam phone, so that bila Hana nak lipat baju, Hana boleh refer dia lah. Tapi bila dah selalu buat, kita dah hafal dah cara dia macam mana. Ni untuk sweater, untuk seluar macam mana, untuk baju macam mana. Sekejap lagi kita boleh lipat sama-sama lah. You all boleh try cara-cara ni, boleh search dekat internet. Con Mary method, K-O-N-M-A-R-I method, okay? Memang menjimatkan ruang dan sangat teratur dan kemas. Okay, jom cuba sama-sama. Dah untuk barang-barang kecil-kecil ni, stokin, anak tudung dan semualah kita letak dalam bekas-bekas kecil-kecil macam ni. Kalau boleh semua barang-barang Hana nak letak dalam bekas-bekas macam ni, organizer bagi nampak tersusun. Tapi ini je yang Hana ada, Hana guna apa yang ada lah. Sebab sekarang pun kita tengah PKP kan, so semua kedai tutup dan kita guna je barang apa yang ada. Kalau nak guna kotak kasut pun boleh. Okey, tadi kita dah siap kemas pakaian dan semua dah settle. Sekarang Hana nak kemas benda-benda yang kecil ni, makeup, pintu tudung dan barang-barang lain masuk dalam almari juga. Hana suka letak semua benda, semua barang-barang Hana, semua Hana letak dalam almari. Sebabnya Hana ada anak kecil, so bila dia masuk, dia suka main macam-macam barang. Jadi lebih mudah untuk Hana tak letak apa-apa barang dekat luar dan semuanya masuk dalam almari. Jadi almari Hana perlulah nampak kemas dan tersusun rapi. Okey, jomlah kita mula yang ni pula. Okey? Thank you.
Alright, untuk beg pula, kita cari satu beg besar. Kita simpan beg-beg kecil dalam beg besar tu. Susunlah elok-elok dalam beg tu, okay? Macam Hana, Hana tak ada banyak sangat beg. So, yang mana basic je, Hana masuk dalam beg ni. Dan kita akan simpan dekat sebelah kompartmen atas. Jadi, beg yang selalu pakai, letak satu atau dua dekat sebelah bawah lah. Okey, yang lain semua kita akan simpan dengan kemas. So, jimatlah ruang bila kita buat macam ni. Okey, kita dah siap kemas yang almari bawah. Ha, tengoklah bersih daripada yang awal tadi. Kalau tak, belah atas ni pun ada seluar juga Ana letak sebab tak muat laci bawah. Tapi bila kita dah susun cantik-cantik, muat. Jadi, kita boleh letak belah kanan tu, tudung, kiri baju. Kita boleh susun lah ikut colour coordinate. So, memudahkan kita untuk cari barang. Ha, tengok ni laci first. Memang cantik kalau kita susun elok-elok macam ni. Nampaklah bila kita nak cari seluar tu warna apa dengan baju mana, kita dah senang dah nak matching-matchingkan dia. So bila kita balik rumah pun kita akan rasa macam tenang, dia macam satu terapi tau. Wah gitu. Alright, ni kalau laci yang belah bawah pula, tengok, walaupun ruang dia kecil, kita boleh simpan banyak baju dengan seluar, dengan baju swimsuit lah, dengan baju kelawak lah, ha, semualah boleh. Ha, memang cantik dan kemas. Okay guys, ni sebelah suami Hana punya. So Hana dah susun tadi. Hana tak adalah susun elok-elok sangat, tak ikut colour coordinate. Sebabnya Hana dah penat buat semua benda. Hana ingat sekejap je buat video ni, rupanya lama lah juga. So okay, untuk seluar lelaki dia agak besar sikit saiz dia dari perempuan. Tapi bila kita guna cara yang tadi tu, dia akan nampak kecil juga dan menjimatkan ruang. Jadi semua orang boleh try lah ni sebelum bersepah. Macam-macam barang merata dan bila kita dah susun elok, tara, jadi kemas dan sedap mata memandang. Okay guys, rasanya sampai di sini saja video Hana kali ini. Kalau anda minat, anda klik thumbs up, lepas tu subscribe dan jangan lupa share video ni kepada semua orang agar dapat manfaat daripada video Hana tadi. Okay, selamat mengemas rumah dan selamat mengemas almari. Bye-bye. Follow Happy Days with Hana.